تبارك وتعالى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم في إذاعتكم، إذاعة معهد الوعي الإسلامي الماليزي بكيم اف ام. Yang saya hormati penerbit rancangan Hayya Bil Arabiyyah, Puan Mona Jasman, seterusnya sidang pendengar IKIM yang dirahmati Allah sekalian. Saya Ustaz Muhammad Rusdi alias akan dibantu oleh seorang pelajar saya, Zahra, untuk sesi yang seterusnya insya-Allah. Pada sesi ini saya akan melakukan latih tubi menggunakan istifham, iaitu kata soalan, dengan mengulang semula perkataan yang telah digunakan pada sesi yang lepas. Pada hari ini kita akan melakukan ulang kaji tentang pelajaran yang telah diajarkan sepanjang minggu ini. Zahra akan membantu saya di dalam membuat ulang kaji ini insya-Allah. Tafadhali ya Zahra. Man jalasa ma'aka qabla qalilin ya ustaz? Ma makna man jalasa? Siapakah yang duduk? Ma'aka, bersama kamu. Qabla qalil, sebentar tadi. Nah, maratan ukhra. Man jalasa ma'aka qabla qalilin ya ustaz? Abi, ma makna abi? Ayah saya. Thumma as-su'al as-thani. Man takallama ma'aka qabla qalilin ya ustaz? Ma makna man takallama? Siapakah yang bercakap? Ma'aka, dengan kamu. Qabla qalil, sebentar tadi. Maratan ukhra. Man takallama ma'aka qabla qalilin ya ustaz? Sahibi. Ma makna sahibi ya Zahra? Kawan saya. Nعم. Thumma as-su'al as-thani. Man ma'aka fil bayti ya ustaz? Ma makna man ma'aka? Siapakah yang bersama kamu? Fil bayti, di rumah. Nعم. Maratan ukhra. Man ma'aka fil bayti ya ustaz? Zawjati wa abna'i. Ma makna zawjati? Isteri saya. Wa abna'i, dan anak-anak saya. Nعم. Maratan ukhra. Man ma'aka fil bayti ya ustaz? Zawjati wa abna'i. Thumma as-su'al ar-rabi'. Man ma'aka fis-sayyarah ya ustaz? Ma makna man ma'aka? Siapakah yang bersama kamu? Fis-sayyarah, di dalam kereta. Naam. Maratan ukhra. Man ma'aka fis-sayyarah ya ustaz? Ibni al-akbar. Ma makna ibni al-akbar? Anak lelaki saya yang sulung. Maratan ukhra. Man ma'aka fis-sayyarah ya ustaz? Ibni al-akbar. Kemudian saya akan bertanya kepada Zahra. Ma'a man tadhhabina? Ma ma'nahu? Bersama siapakah awak pergi? Ila suqil markazi, ke pasaraya. Naam. As'aluki ya Zahra, ma'a man tadhhabina ila suqil markazi? Adhhabu ma'a ummi wa abi. Ma makna adhhabu? Saya pergi. Ma'a ummi wa abi, bersama ibu saya dan ayah saya. أسألك مرة أخرى، مع من تذهبين إلى السوق المركزي يا زهرة؟ أذهب مع أمي وأبي. ثم السؤال الثاني، مع من تسافرين إلى إندونيسيا؟ ما معنى مع من تسافرين؟ Bersama siapakah awak bermusafir؟ نعم. مع من تسافرين إلى إندونيسيا يا زهرة؟ أسافر إلى إندونيسيا مع زميلاتي. ما معنى زميلاتي؟ كوان كوان سايا. نعم. أسألك مرة أخرى،
مع من تسافرين إلى إندونيسيا يا زهرة؟ أسافر إلى إندونيسيا مع زميلتي. ثم السؤال الثالث، لمن هذه الهدية؟ ما معنى لمن؟ Untuk siapakah هذه الهدية؟ Hadiah ini. لمن هذه الهدية يا زهرة؟ هذه الهدية لأمي. ما معنى هذه الهدية؟ Hadiah ini. لأمي. Untuk ibu saya. نعم، أسألك مرة أخرى، لمن هذه الهدية يا زهرة؟ هذه الهدية لأمي. ثم السؤال الرابع، لمن هذه الأطعمة؟ ما معنى هذه الأطعمة؟ Makanan ini. نعم، لمن هذه الأطعمة يا زهرة؟ هذه الأطعمة للضيوف. ما معنى الضيوف؟ Untuk tetamu. نعم، لمن هذه الأطعمة يا زهرة؟ هذه الأطعمة للضيوف. بارك الله فيكم. بهذا انتهى وقت البرنامج، ونترككم في رعاية الله تعالى، وإلى اللقاء. Untuk cadangan atau pandangan, sila emailkan kepada arab@ikimfm.my. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jomlah kita berbahasa Arab. Jom pelajari bahasa Arab.